Aduh Azrul lah, dah kantoi ya Allah. Alright guys, assalamualaikum. Okay, selamat datang ke Firas Channel. So korang tahu kan apa yang kita nak main hari ni kan? Okay, so kepada korang yang baru datang ke channel ni, please subscribe. Dan korang yang dah subscribe, thank you. Okay, kita suka lah jadi poster. Alright, kita tukar, kita tambah tandu kan. Macam s**t kan. Okay, ketuk-ketuk dua tangan. Please lain poster. Tak apa, kita akan cari siapa imposter. Alright guys, kita akan buat task yang pertama di admin, iaitu swipe card. Kita bagi orang lain, kita tengok dia buat task ke tak. Kau nampak? Alright guys, okay, dah siap, kita akan pergi ke electrical membuat task yang kedua. Alright. Eh, ada play? Kita tengok balik. Okay, dia buat. Okay, kita pergi terus terus on. Alright. Oh, okay. Siap. Alright, kita terus ke cepat yang buat kerja. Hello. Okay guys. Ha. Okay guys, guys. Siapa? Siapa? Daya. Okay, siapa? Okay, aku nak tanya. Jet, tadi aku nampak ada orang van dekat dekat area navigation tu lah. Okay. Ha. Tak apa. Wow. Betul. Yes. Betul guys. Alright. Oh my god, nampak dia betul. Kita punya crewmate tak padu lah guys. Okay guys, kita akan main round kedua. Okay, just go please imposter. Please. Apa ni game? Okay guys, kita akan buat task kat mana ni? Okay, laboratory. Okay, udah siap. Fastest. Still fast as boy. Okay. Uy. Oh, siap bunyi guys. Ini bunyi macam kereta guys. Okay. Uy. Okay, alright. Okay guys, kita dah siap semua task. So nampak eh, kita akan pergi tengok CCTV. Tak ada orang. Oh, ada Justin. Tak ada orang. Eh, tak ada orang juga. Masih tak ada orang. Oh, tu mereka. Okey, kita dah jumpa mereka. Mari kita pergi. Okey, sekejap. Kita tengok kat electrical. Stein now kat sini ya. Alamak. Kita kena cepat guys. Tahankan Barong sebagai crewmate. Cepat guys. Alamak. Okay, Justin, stay here. Okay, kita akan pergi ke tempat seterusnya. Okay, nampak Inspektor Azrul di sana. Kauah, jom kauah. Kita kena tahankan Barong kita. Kauah. Ah!
ceramah. Okay, Justin, report. Better, cepat report. What is that? Okay. Hello, Kowa? Yeah, Kowa. Ni Pak Kowa. Jadi siapa yang pergi sana? Inspector Zul kan? No, Kowa yang buat. Huh? Kowa? Oh. Fiber. Bukan, bukan. Kau dekat situ je, dekat tempat tadi je. Kau daripada sana, kau daripada belah kiri jangan tu. Jangan tergagap. Lepas tu kau terus datang kat sekitar orang. Lepas aku pergi sana tengok ada Kowa datang daripada belah kiri terus datang kita orang. Lepas aku pergi sana, pergi belah kiri tu tengok. Ada mayat. Yes. Ada mayat warna biru. So? Apa? Apa nak cakap? Ha? Ya, cicak. Uy. Cakap Korea. No, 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 no. Kowa, Kowa. Ya Allah. Alright guys, macam mana tadi? Video okey tak? Okay, so kalau okey, jangan lupa like dan komen. Alright? So, ini je lah video yang saya buat masa ni lah. Dan harap korang subscribe dan kita jumpa pada masa akan datang. Bye-bye.